Hai semua, dekat depan makcik ni ialah centralized hot water system. So hot water system ni sesuai untuk bangunan-bangunan komersial seperti kilang, hostel, hotel. Solar water heater untuk komersial ni dia berbeza tau dengan residential. Sebab apa? Kalau kita tengok sini, dia punya solar collector dengan tank dia berasingan. Dengan adanya centralized hot water system ni, korang still dapat penjimatan tau. Sebab apa? Kita gantikan dengan penggunaan gas dan juga diesel korang. So berbaloi kan dekat situ. So sesuailah untuk bangunan-bangunan yang memerlukan customization untuk diorang punya usage pattern yang berbeza, untuk water temperature yang berbeza, apa-apa requirement yang korang perlukan untuk air panas boleh customize dengan Mirai.